Kena balu. Sarawak berpotensi kerjasama dengan Australia dalam sektor minyak dan gas. Untuk perincian dari Sarawak, kita bersama dengan Damia Cassandra Manja di Kuching. Silakan, Cassie. Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Polis kini menunggu laporan rasmi dari pihak keselamatan Australia tentang maklumat penemuan lokasi suspek utama bergelar datuk yang dipercayai terlibat pembunuhan setiausaha Parti Keadilan Rakyat PKR Cabang Miri, Bil Kayong atau Muhammad Hasbi Abdullah yang sedang diburu Interpol. Kita masih lagi uh, menunggu dan juga uh, siasatan masih lagi berjalan bagi pengesan mereka itu dan pada masa yang sama juga kita serah berurusan dengan pihak Interpol. Buat masa ini katanya siasatan masih berjalan dan pihaknya juga masih memburu dua lagi suspek bagi melengkapkan siasatan kes berprofil tinggi itu. Beliau memberitahu demikian kepada media di Kuching. Pada 21 Julai lalu, lebih kurang pada pukul 8.15 pagi, mangsa Bil Kayong telah ditembak mati oleh dua pembunuh upahan ketika menunggu dalam keretanya di persimpangan lampu isyarat imat Tudan Miri. Pelak Anugerah Inovasi Antarabangsa IIA, Pertubuhan Commonwealth bagi Pentadbiran Awam dan Pengurusan 2016 telah diserahkan oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Datuk Amar Muhammad Morshid Abdul Ghani kepada Ketua Menteri Datuk Patingi Tan Sri Adenan Satem pada satu majlis di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya Kuching semalam. Jabatan Ketua Menteri Sarawak telah terpilih sebagai pemenang bagi kategori Inovasi DNA bersama India menerusi projek bertajuk Create and Innovate Make a Difference Story of Our Journey dan The Sarawak Civil Service 2010-2020 SCS1020 Action Plan bagi kategori inovasi dalam pengurusan perkhidmatan awam. Pengumuman pemenang bagi IIA Kapam 2016 berlangsung pada majlis makan malam Presiden Kapam Sabtu lepas di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC Kuala Lumpur. Negara Australia melihat Sarawak sebagai negeri yang berpotensi untuk menjalinkan lebih kerjasama dalam bidang ekonomi. Menurut Perserajaya Tinggi Australia ke Malaysia, Tuan Yang Terutama TYT Rod Smith, kerjasama ini khususnya dalam sektor minyak dan gas. Jelasnya ini berikutan Sarawak memiliki kekuatan dalam sektor tersebut dan Australia pula merupakan antara negara pengekspor terbesar dalam sektor berkenaan. economic opportunities here are very considerable and it's something we are actively encouraging Australian businesses to explore. Selain sektor itu, empat sektor lain turut dilihat berpotensi untuk diperkembangkan iaitu sektor makanan dan pertanian, pendidikan, peruncitan serta kesihatan. Bagi sektor pendidikan, pihaknya berhasrat untuk berkongsi kepakaran dalam pendidikan teknikal dan latihan vokasional dengan negeri ini. We're also, as I said before, we're very strong on vocational education and training, and that's one of the real growth areas. We're, we're very keen to work with Malaysia, with Sarawak, uh, to uh, see how uh, our expertise in vocational education and training can, can help uh, to meet some of the skills, the workforce skills challenges uh, that Malaysia faces, as, just as Australia faces for the future. Perkara ini dinyatakan memandangkan ketika ini Malaysia dan Sarawak amnya dalam sasaran mencapai 35% pekerja mahir menjelang tahun 2020. TYT Rod Smith memberitahu demikian pada sidang media di Kuching. Jabatan Tenaga Kerja Sarawak akan berusaha mendapatkan data mengenai jumlah pekerja dari negeri ini yang bekerja di semenanjung Malaysia dan di luar negara. Selain dijadikan sebagai rujukan, data itu juga penting untuk mengelak pekerja dari Sarawak dieksploitasikan oleh majikan di samping menjaga kebajikan mereka tanpa mengira di mana pun mereka berada. Menurut pengarah tenaga kerja Sarawak, Dato' August Buma, inisiatif itu akan dapat direalisasikan dengan pindaan ke atas Akta Agensi Pekerjaan Swasta. Ia akan dibentangkan dalam sesi persidangan Dewan Rakyat Oktober ini. Dan kita berusaha nak dapatkan data tersebut melalui satu undang-undang iaitu Akta Agensi Pekerjaan Swasta di mana nanti apabila undang-undang itu dipindah, kita akan mewajibkan majikan melaporkan kepada jabatan mana-mana orang Sarawak yang dibawa bekerja ke luar negeri ataupun ke luar negara pun. Menerusi pindaan itu juga, majikan diwajibkan untuk memohon lesen bagi mengadakan sesi pengambilan pekerja selain memaklumkan kepada Jabatan Tenaga Kerja di negeri-negeri tentang jumlah rakyat di negeri berkenaan yang bekerja di luar kawasan. Dato' August ditemui pemberita selepas majlis penutupan program Kembara Kerjaya Sempena Karnival Kerjaya di Dewan Suara Sarike. Beliau berkata pihaknya juga akan mencadangkan supaya Ordinan Buruh Negeri Sarawak dipinda agar selari dengan Akta Pekerja di Semenanjung Malaysia dan sesuai dengan Perjanjian Kerjasama Trans-Pacific TPPA. Sementara itu, 15,367 orang telah mengunjungi enam tempat karnival kerjaya berlangsung iaitu di Kuching, Sri Aman dan Betong pada 19 Ogos, Sibu pada 20 Ogos, Bintulu pada 21 Ogos dan Serike pada 22 Ogos daripada jumlah itu 1,233 pencari kerja telah ditawarkan pekerjaan selepas lulus temuduga langsung di tempat-tempat karnival berlangsung manakala ramai lagi akan melalui temuduga kali kedua dalam masa terdekat. Data August berkata sejumlah 7,237 kekosongan ditawarkan oleh 85 majikan sepanjang karnival tersebut diadakan. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti Dato' Fatimah Abdullah akan mengusulkan carangan mengenai penubuhan jawatan kuasa khas berkaitan dengan status kewarganegaraan di bawah perkara 15A Perlembagaan Persekutuan pada mesyuarat kabinet negeri September ini. Namun katanya ia bergantung kepada persetujuan mesyuarat kabinet terlebih dahulu sebelum jawatan kuasa tersebut bertindak memperakui permohonan kewarganegaraan sebelum diajukan kepada Jabatan Pendaftaran Negara (JPN) dan kelulusan Kementerian Dalam Negeri. Beliau yang juga pengurusi jawatan kuasa itu menyasarkan 560 kes berkaitan status warganegara diselesaikan pada September 2016 hingga penghujung 2018. Kira -kira dan kawin dia lah berkahwin secara teratur dan dan kalau berkahwin secara adat istiadat eh, ada iban ke ada pidayu ke ada adat uh, okay. be registered with JPN lepas tu Tambahnya antara agensi yang terlibat dalam jawatan kuasa berkenaan, Jabatan Ketua Menteri, Jabatan Immigration, JPN, Jabatan Pendidikan Negeri dan pemimpin pada peringkat akar umbi. Sementara itu, Datuk Fatimah meminta operasi pendaftaran bergerak JPN agar memperluas liputan ke semua 82 kawasan Dewan Undangan Negeri Sarawak. Uh, JPN has uh, done I think uh, 33 operasi 33 operasi di 23 buah DUN ada kes yang sudah diselesai ada juga kes yang pending ya yeah? alhamdulillah so we hope more people will be aware of visa uh, uh, the existence of this petugas khas supaya uh, yang tiada sijil lahir akan dapat uh, akan dapat uh, berurusan dengan pasukan petugas khas Datuk Fatimah bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat penubuhan jawatan kuasa khas di Kuching. Kerjasama semua pihak amat diperlukan dalam usaha membantu golongan warga emas agar mereka tetap menjadi kumpulan yang aktif dalam masyarakat dan seterusnya menyumbang kepada kemajuan negara. Menteri Muda Solidariti Rosie Yunus berkata pihak kerajaan akan terus komited untuk memberi perhatian kepada aspek kebajikan dan keperluan golongan itu termasuk persediaan dan perancangan rapi bagi menghadapi peningkatan bilangan warga emas di negara ini. Ini katanya penting berikutan Malaysia dijangka menjadi sebuah negara tua pada tahun 2030 apabila penduduk berumur 60 tahun ke atas mencapai 15% daripada jumlah penduduk negara berdasarkan unjuran Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada Bengkel Perancangan Strategik Pemantapan Cara Kerja di Pusat Aktiviti Warga Emas, PAWE dan Pusat Perkhidmatan Warga Emas, PPWI, bahagian Miri di Miri. PAWE dan PPWI Miri mempunyai lebih 13,000 orang ahli berdaftar, namun hanya sekitar 500 hingga 800 orang sahaja yang aktif dalam aktiviti yang dianjurkan. Justru katanya komitmen semua pihak amat diperlukan khasnya ahli jawatan kuasa PAWI dan PPWE untuk menarik lebih ramai ahli bergiat aktif dalam aktiviti yang diadakan pada masa akan datang. Transaksi pembayaran menggunakan kad pengesahan tanda tangan bagi pemegang kad akan dihapuskan secara berperingkat untuk memberi laluan kepada pelaksanaan sistem PIN Pay pada 1 Julai tahun depan. Pengarah Jabatan Dasar Sistem Pembayaran Bank Negara Malaysia, Tan Nyat Chuan berkata, pemegang kad akan diberi masa selama enam bulan bermula Januari hingga Jun 2017 untuk membiasakan diri dengan sistem baru sebelum pelaksanaan penuh. Katanya sistem PIN and Pay membolehkan pemegang kad untuk membuat pembelian dengan menaip enam digit PIN dengan tiada tanda tangan diperlukan. Katanya 44.3 juta pemegang kad akan dapat menikmati kemudahan itu apabila sistem baru tersebut beroperasi. Bercakap dalam sidang media sempena jeraya warai pembayaran kebangsaan 2016 di Miri, beliau memberitahu pemegang kad juga dapat membayar melalui sistem Tap Go mulai 1 Januari 2018 untuk transaksi bernilai rendah. Jerayawara itu untuk mewujudkan kesedaran dalam kalangan perusahaan kecil dan sederhana PKS mengenai manfaat e-pembayaran termasuk ciri-ciri, akses dan harganya serta mendidik orang ramai mengenai amalan keselamatan semasa menjalankan e-pembayaran. Para graduan di Sarawak disaran supaya mengambil peluang-peluang pekerjaan yang sedang dan bakal diwujudkan di negeri ini berikutan daripada kesan pertumbuhan sektor perindustrian dan lain-lain sektor berkaitan dengan kemahiran teknikal menjelang tahun 2030. Menurut Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg, ia berdasarkan kejayaan pembangunan koridor tenaga boleh diperbaharui Sarawak Skor yang telah memasuki fasa 2 dalam menarik pelaburan asing berjumlah RM32 bilion ringgit melalui 21 projek yang telah diluluskan dan dilihat berupaya mewujudkan 16,000 peluang pekerjaan. Datuk Ammar Abang Juwari menjelaskan melalui kajian yang dilakukan oleh Universiti Malaysia Sarawak Unimas, dianggarkan sejumlah 1.33 juta pekerjaan akan diwujudkan dengan lebih 600 ribu tenaga pekerja mahir dan separa mahir dalam bidang teknikal akan diperlukan. Beliau berucap demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Menteri Muda Belia dan Sukan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah semasa merasmikan Majlis Konvokasi ke-24 Politeknik Kuching Sarawak di Kuching. Seramai 267 graduan daripada jurusan Diploma Kejuruteraan Awam, Diploma Kejuruteraan Perkhidmatan Bangunan, Diploma Ukur Tanah dan Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi telah menerima sijil diploma masing-masing bagi sisi pertama bagi majlis komunikasi yang berlangsung selama dua hari bermula semalam. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. antara liputan dalam agenda hari ini Panglima 3 Brigade Infantry Brigade General Bustaman Mat Zin akan menerima kunjungan hormat daripada Komandan Komando Resort Merdeka 121 Alam Banawanawai dan Rem 121 ABW di bilik mesyuarat Markas 3 Brigade Kempen Risen Batu 8 Kuching pada 8.30 pagi. Sementara itu pada 8, pada 9.30 pagi Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dr James Mun Masing akan merasmikan Forum Infrastruktur Bang Pembangunan 2016 di Kuching. Manakala pada 2 petang, Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patingi Tazri Adnan Satim akan menerima kunjungan hormat daripada Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Fatimah Abdullah dan penyampaian insentif kepada Paralimpiad Sarawak Kesukan Paralimpiad Rio Brazil 2016 di Wisma Bapa Malaysia, Petra Jaya Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Dan untuk berita seterusnya, kita bersama Aisyah di Angkasa Puri. Silakan Aisyah.